Okay, hello viewers. Hari ini saya nak masak mi goreng. Bahan-bahan yang kita perlukan untuk hari ini ialah mi kuning. I ada half kg. Sayur sawi, tomato, 1 biji, and lada putih, minyak masak, sos pekat, 2 tablespoon, chili sauce pun 2 tablespoon, garam secukup rasa, air sedikit, cili giling 2 tablespoon, fish ball bersama fish cake, telur dah I goreng 2 telur, I hancurkan dia, sedikit bawang putih bersama 1 biji bawang merah. Okey, jom I tunjukkan cara nak masak untuk hari ni. Okay viewers, after 10 minutes, viewers boleh tengok mi dia dah masak. So next step, kita nak masukkan telur goreng kita. Final touch. Kita gorengkan dia lagi sekali. And then ready to serve after that. Kita goreng dia.
Okay viewers, inilah hasil masakan untuk saya hari ini, mi goreng. So I hidangkan dia bersama limau kasturi. Please try this menu and let us know. Please like, subscribe, and we will see you again with another videos. Thank you.